saya mencuburi perhotelan ni daripada umur 18 tahun. Daripada waiter ke supervisor, sikit-sikit lah. Sampai saya boleh manage restoran dan saya tahu konsep dia. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Syarif bin Syarani, pemilik Lokal Cafe Dataran Palawan. Kalau ikutkan pengalaman, Lokal Cafe ni rezeki Allah dah tentukanlah. Apa yang saya belajar tentang perhotelan yang lama saya tinggalkan, akhirnya kembali semula tahun lepas. Program ni membuatkan saya bermula semula lah ke food and beverage. Saya ni sebenarnya bermula daripada bawah lah. Bukan keluarga yang senang. Mak pun buka kafe, restoran. Saya mencuburi perhotelan ni daripada umur 18 tahun. 8 ke 9 tahun. Daripada waiter sampai saya boleh manage restoran dan saya tahu konsep dia. Tak ada tahun 2011 saya berpindah ke Melaka. Masih lagi dalam bidang perhotelan. Akhirnya hotel tutup. So saya pun pergi ke bidang yang lain, bidang kereta lah. Disebabkan ekonomi baru pandemik. Boleh katakan penjualan kereta tak serancak sebelum-sebelumnya itu. Dan loka datang. Saya pun tak jangkakan dapat buka. Tapi alhamdulillah berjalan lancar. Mara pun setuju dengan lokasi yang saya praktikkan. Dan akhirnya buka pada bulan 3 dengan pelancaran untuk naikkan lebih branding. Akan pergi lagi jauh lah, insyaAllah. Ikutkan saya bekerja dengan orang. Saya belajar daripada segi hotel, daripada segi bidang kereta dengan syarikat-syarikat yang korporat, yang besar. Saya fikirkan jika saya nak bersara umur 50 nanti, takkan saya nak bekerja under orang lagi. So bermulalah program lokal ni, saya mempunyai company sendiri dan orang pula yang bekerja dengan saya. Mak saya pun banyak inspirasi saya sebenarnya. Dia buka kafe kecil di Kuala Pilah, di Akit Mara juga lah. Konsep dia sebenarnya mak saya nak ketengahkan macam franchise lah. Tapi zaman tu, zaman tahun 90 lebih, mungkin pandangan mak saya, arwah mak saya mengimpikan restoran yang sebegini. Saya boleh sambungkan apa yang mak saya impikan tu, saya cuba dapatkan lah. Hello, tolong orderkan barang ni. Saya nak minggu depan dalam lebih kurang dalam 6 ke 7 pack beef bacon, kari kambing dengan limbang 3 slice. Sebenarnya saya tahu tentang Mara ni dari kecil dah tahu. Tapi tak pernah involve. Sebab mak saya memang banyak yang kenalan Mara. Sebab dia Akit Mara kan. Kenal lah. Saya cuma tahu Mara ni ada institusi pembelajaran, kedai-kedai permis. Saya tak mendalami. Saya saja jalan ke Mara Melaka. Dan saya nak tengok apa program yang sesuai dengan apa yang saya tahu. Dan tercetus ayat loka ni. Ambil tahu. Sampaikan pergi interview. Alhamdulillah. Dah terbuka dah Lokal Cafe Dataran Palawan lah. Banyak tentang diri, tentang macam mana lokal ni diprogramkan, saya yang saya tak terfikir. Mungkin saya dalam bidang perhotelan, saya tahu manage, saya tahu susunan restoran macam mana, pergerakan semualah. Tapi untuk program membuka restoran ni, perlu ada pemikiran yang lain. Daripada usahawan sini tunjukkan, daripada BPU tunjukkan. Apa yang saya tahu mungkin sikit lah. So saya kena belajar lah. Berubah tu bukan mudah. Daripada perhotelan pergi ke kereta, daripada kereta pergi ke usahawan untuk buka ni. Macam itulah yang mungkin saya terfikirkan laluan perjalanan hidup saya. Alhamdulillah BIK sangat supportif. Sebab perancangan untuk program lokal ni sebenarnya agak jauh. Yalah, macam kita bina rumah, tak semuanya semua terus cantik. Semua kena ada satu, kena piping, kena piling. Macam itulah saya letakkan persamaan dia lah. Tapi BIK banyak membantu sebenarnya. Setiap BIK ada kelebihan masing-masing. Kita usahawan, banyak keluh kesah orang cakap. Ada yang tentang ni, saya refer dengan BIK. PIC lokal especially beri saya pandangan berbeza. Sebab kadang-kadang pendapat saya tak semestinya betul. Dia boleh terima pendapat dan bagi pendapat lah. Pandangan saya lah, sebelum buka ni saya nampak lokal ni boleh pergi mungkin 100 outlet. Jika lebih ramai orang mendalami dan tahu, starting memang sikit lah. Time to time, ianya akan berkembang. Saya memang nak buka lah franchise untuk saya retirement mungkin umur 50 nanti, saya dah ada satu company. Pergi macam-macam jenis franchise saya beritahu, saya kumpul duit sikit-sikit. Pinjaman Mara, saya dapat yang ni agak berpatutan dan mampu milik dan mampu saya bayar. Tanpa pinjaman, benda takkan terjadi.
Untuk yang ni, awak kena, kalau katakan awak tak tegak, tak boleh, awak kena sengitkan sikit. Sengitkan. Ni, macam ni, sengitkan sikit. Muncung ni. Oh. Baru dia akan jadi firm. Mission saya, kesinambungan. Kalau katakan saya buka lokal ni, saya dapat carry dan bendanya menyeluruh. Kalau katakan lagi 10 tahun, bendanya dah banyak. Saya orang yang terawal. Orang perlu belajar dengan apa yang kita lalui lah. Perasmian daripada Pengurusi Mara sendiri, Datuk Ashraf Wajidi, masa perasmian dia sendiri menyatakan yang lokal ni boleh pergi jauh dan setanding dengan brand-brand yang dah terkemuka. Sama kekuatan saya, anak-anak saya. Kalau dulu arwah mak ada, memang arwah mak. Wife saya pun banyak membantu sebenarnya. Wife saya sebahagian daripada diri saya. Apa yang saya fikirkan, dia fikirkan. Saya tak boleh buat semua benda. Ada yang saya perlukan orang lain yang tolong, bantu saya. Iaitu isteri saya lah. Dia ada kelebihan dia, saya ada kelebihan saya. Kita combine kan. Pendapat saya lah, untuk usahawan-usahawan baru yang nak belajar tentang F&B ni, Mara dah sediakan. Cuma penambahbaikan tu depends pada individu dan outlet masing-masing lah. Mara letakkan apa yang perlu dibuat, apa yang perlu diimprove dan banyak yang Mara bantulah. Macam saya, pengalaman saya tu saya praktikkan dekat sini untuk bendanya jalan lebih mudah. Kita dah tahu apa yang perlu kita buat, apa yang perlu kita improve. Daripada hari ini kita buka, bagi ke lagi 3 tahun, 4 tahun lagi, makanan dia tetap sama. Penghargaan saya paling banyak sebenarnya rumah saya lah, especially keluarga saya sendiri banyak membantu, ahli-ahli keluarga lah. Selain daripada pihak Mara, PIC yang in charge untuk lokal ni, rezeki orang bagi pendapat, idea apa boleh buat untuk maju. Tanpa dia orang membantu, benda tak jalan juga. Laila, kejap lagi jangan lupa ambil table yang sana, order ya. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Syarif bin Syarani, pemilik lokal kafe Dataran Palawan. Terima kasih Mara.